Mak, saya... Eh, kenapa ni? Mak. Kenapa? Mak. Pi, jom kita kemas baju, kita balik rumah kita, Pi. Eh, Mak. Kan saya dah cakap, sepanggil nama je. Kenapa ni? You jangan tambah lagi hatinya marah tu. Mak. Kau buat apa dengan mak kau? Ya, abang ni macam gangster je. Kenapa semua nak... Kenapa? Dia buat apa, Bi? Cakap saya, Bi. You tak nak balik, saya baliklah. Bi. Mak. Mak. Mak, saya cakap... Mak, sorry, Mak. Cakap dengan saya. Siapa buat you? Saya tak... You tak... Eh. Saya pun tak pernah buat... Apa ayah you? Bi. Kenapa ayah you pula? Dia bini saya. Tak, ya. Tadi saya... You buat apa dengan ayah punya bini? Ya. Nanti. Ya, saya tak buat apa-apa ya. Saya tak buat apa-apa. Bukan saya, dia. Dia.